Okay, so hari ni kita akan tengok bahagian implicit differentiation. Okay, basically implicit differentiation dia tak boleh jadi y sama dengan. Kita tak ada y sebagai subjek. Kita mungkin ada kalau tengok pada example yang saya buat ni, mungkin kita ada y square ataupun kadang-kadang ln y, kadang-kadang sin y. So kita tak boleh jadikan y sebagai subjek. So itu sebab kita akan buat implicit differentiation. So implicit differentiation kita kena tengok with respect to apa. So kalau saya dekat contoh saya ni, okay, find dy over dx. So bila dia kata dy over dx, that means kita akan differentiate with respect to x. So maksudnya kita punya kira macam main variable adalah x. So selain daripada x, kita kena letak dy dx. Differentiate je macam biasa, cuma kita kena letak dy over dx. Okay, so contohnya kita tengok pada example y square equals to 2x cube. So kita differentiate, okay, 2x cube kita differentiate macam biasalah. 2x cube jadi apa? 8x square kan? Okay, so y square, kita differentiate macam kita differentiate x. So differentiate y square jadi 2y. Tapi oleh sebab dia adalah variable y, kita nak with respect to x. So dia bukan huruf x kan? So kita akan letak dy over dx. Macam tu. So selain daripada huruf x, differentiate macam biasa, letak dy over dx. Then tengok pada soalan, selalunya soalan akan nak dy over dx. So dy over dx equals to 8x square over 2y. So simplify, kita akan dapat 4x square over y. Okay, lepas tu tengok juga pada soalan, kadang-kadang soalan dia suruh in terms of x sahaja, in terms of y sahaja, bergantung pada soalan lah. Tapi kalau dia tak cakap apa-apa, so this one will be our dy over dx. Okay, so aim kita adalah untuk differentiate implicitly. So selain x, kita akan letak dy over dx pula. dy over dx. Differentiate je macam biasa. Differentiate macam biasa. Okay, so cuba kita tengok example B. Example 2, we have x square plus 2xy minus y square. Okay, equals to 0 lah. Lupa letak pula. Okay, so dy over dx kita, bila kita differentiate, so differentiate je lah macam biasa. X square jadi apa? Differentiate x square jadi apa? 2x. 2x, thank you. 2x. Okay, saya pergi ke y square. So differentiate y square akan jadi 2y, tapi sebab di huruf y. So jangan lupa letak dy over dx. Okay, sekarang saya nak fokus dekat sini. Okay, dekat sini, kalau kita tengok, mana tak nak panah dia. Okay, kat sini 2xy. Kalau kita perasan, ini adalah product of 2x and y. So, kita akan selesaikan differentiate ini menggunakan product rule. Okay, kenapa CT dia jauh, tak apalah. Okay, so this one kita akan buat product rule sebab 2x darab y. So, u kita akan jadi 2x, v kita akan jadi y. So, u prime jadi apa? Kenapa 8x, madam, bukan 6x? Saya salah ke? 6x lah. Kenapa 8x? Thank you, Adi Bahani. 2 kali 3, 6 lah. Pasal orang ni pun ikut je. 6 lah. Sorry, ini the first one tadi 6. So, 6 Orang lain pun reda je Ni lagi seronok nak tipu orang Okay, so pembetulan dekat situ 2 times 3, 6. Tentang mana dapat 4, saya tak tahu. Kenapa dapat 8, saya tak tahu. 6. Betul dah tu. Okay. Okay, so itu tadi saya betulkan question number 1. Okay, sekarang question number 2. Kita sedang fokus kepada 2xy. So kita dah cakap tadi, kita akan buat product rule. U equals to 2x, V equals to y. So U prime will be? 2. V prime will be? 1. 1. Huruf apa tu? Huruf y kan? So jadi apa? dy over dx. Betul dah 1 tapi dy over dx sebab di huruf y bukan huruf x. So ingat selain daripada huruf x, okay, sebab kita sekarang with respect to x. So selain daripada huruf x, kita kena letak dy dx. Differentiate je macam biasa. Okay, so kita akan masukkan dalam product rule. Okay, ni yang 2x kita buat tadi. So plus. So 2xy masukkan dalam product rule, v u prime plus u v prime. So 2y plus 2x dy over dx
minus, okay, again y square tadi kita differentiate jadi 2y dy over dx. Okay, so simplifykan, so kita akan cuba rearrange supaya dy dx sebagai subjek. So d plus d2y plus 2x. Sekejap saya terus rearrange terus lah. Okay, so saya buat 2x minus 2y dy over dx. Okay, saya factorizekan dy dx dan 2x plus 2y tu saya pindah ke sebelah sana. 2x minus 2y. Okay, so dy over dx akan jadi negative 2x minus 2y over 2x minus 2y. Okay, so boleh factorize lah 2. So negative x minus y over 2 x minus y. So potong-potong. So dy over dx kita akan jadi negative x minus y over x minus y. Okay. So yang daripada sini tadi kita rearrange supaya dy dx sebagai subjek. Okay. So settle lah. So same goes to question number 3. Sekejap. Kok ada orang tak sempat salin. Kejap saya ubah benda ni. Okay, so moving to question number 3, we have xy cube equals to 81. So again, this one adalah product rule antara x dan y cube. So u will be x, so v y cube. Then u prime will be 1, v prime will be 3y square. Okay, so dah boleh masukkan dalam product rule. V u prime plus u v prime. Okay, mana dia? Tu. So v u prime plus u v prime. Okay, then differentiate 81 kita dapat 0. Betul? Betul ke tu? Betul. Tak payah letak dy dx ke? Kena letak dy dx. Thank you. So kena letak dy dx lah. Kalau tak kita nak dapat dy dx sebagai subjek. Dan ingat, this one kita sedang differentiate y. So bila differentiate y, kita kena letak dy dx. Okay? Saya tunggu je orang cakap tadi. Thank you, thank you. Okay, so dy dx. Sekejap, vu prime plus uv prime. Okay. Equals to 0. So 3x y square dy over dx. So bawa y cube. Then dy over dx. Tak lekat pula. Dy over dx equals to negative y over 3x. Okay, sebab kita dah simplifykan y cube over y square, so jadi y lah. Okay, dah siap. Okay, so dah nampak dia punya idea dia selain daripada x, kalau kita differentiate dy dx, so kena letak dy dx. Okay, sekarang saya nak move kepada example soalan tutur. Okay, soalan tutur. Saya jump kepada question 14. Question 13 tu dia lain macam sikit. Question 13 tu nanti dulu. Saya nak terus kepada question 14. Okay, given ln y equals to, so ln y equals to e to the power of xy. Find dy dx. So, differentiate implicit lah sebab y kita bukan sebagai subjek kan. We don't have y as subject. We have ln y dengan e xy tu. So differentiate ln y 1 over y. So don't forget dy over dx. Okay, then differentiate exy. Ini adalah exponent. So kena ingat balik lah dia punya formula tu. So copy soalan. Differentiate xy ln base. So ln e tak ada masalah lah. 1. So differentiate xy. Yang ini kita kena differentiate macam mana? Nak buat apa tu? Differentiate xy tu. Product rule. Yes, thank you. Thank you Farah. Product rule. So u equals to x, u prime equals to 1, v equals to y, v prime sila hati-hati dy over dx. Okay, so 1 over y dy over dx. So exy darabkan dengan product rule kita y plus x dy over dx. Okay, sekarang soalan minta dy over dx. So we need to rearrange so that dy over dx will be our
subject. Yes. Okay, so 1 over y dy over dx. So expand dulu sebelah kanan. Y e x y plus x e x y dy over dx. Okay, so pindahkan over dx. Ni hanyalah apa nak kata? Korang punya algebra lah. Kena pindah-pindah apa semua tau. Okay, so factorize dy over dx. Then kita akan bawa ke sebelah sana. Ni saya shortcut sikit dah ni. 1 over y minus x e x y. Okay, so dx y e x y over 1 minus x y e x y over y. Okay, so dy dx kita akan jadi y square e x y over 1 minus x y and minus x y e to the power of x y. Dah siap? Okay, ada apa-apa nak tanya? Yang ni kena hati-hati this one This one kita punya denominator yang ada fraction. So denominator ada fraction, y ni pergi dekat atas sekali lah, bukan dekat tengah. Yang selalu kita buat tu numerator kita yang fraction. So that's why kita bawa ke tengah, tapi this one kita bawa ke atas sekali. So dah siap for question 14. Okay, boleh teruskan? Kalau boleh teruskan, saya teruskan. Kalau cepat sangat, bagi tahu. Saya naik atas. Okay, so question 15. 15A kita dah buat hari tu, last week kot. Betul tak ingat dah? Okay, saya bagi video. Okay, saya rasa bagi video. Ya, saya. Yang soalan atas tadi tu kan? Yes. Yang kan kenapa dia turun bawah? Kita bahagi? Oh, sini ke? From here to this one ke? Sharifah ada kat situ ke? Sharifah Alia ke ni? Kat situ ke? Oh, ini saya tak tunjuk. Sebenarnya saya skip satu. So daripada sini sebenarnya saya factorizekan 1 over y minus x e x y. So dy over dx. Kita factorizekan dy over dx sebab dia ada sama kan? So sama dengan y e x y. So kita nak dy dx sahaja. So sini kan sebelah kiri kan darab. So bila kita bawa ke sebelah kanan, dia jadi bahagilah 1 over y minus x e x y. So sekarang ni yang dekat sini apa yang saya buat? Saya samakan penyebut. Saya darabkan y. Tu yang dia jadi 3 tingkat tu. xy over 1 minus xy e xy over y. Gitu. Yang dekat sini. Menjawab tak Sharifah Alia? Menjawab, madam. Thank you, madam. Okay, sama-sama. Okay, soalan lain okay So buat macam tadi. Kalau tak faham terus tanya, interrupt. Kalau malu nak cakap pun tulis je kat tepi tu. Saya boleh baca je. Okay, so question 15B. We have y equals to x to the power of secant x. Kenapa secant saya dekat bawah? Salah. To the power of secant x. Okay, so power kita adalah secant x. This one kita tak panggil dia sebagai exponent walaupun x kita sebagai power. Kalau ingat balik, saya cakap exponential function x dia sebagai power. Tapi untuk soalan ni, kita ada x sebagai base dan x sebagai power. This one, x kat sini, x kat sini. Ini kita panggil, tak salah saya, power tower. Gitulah lebih kurang nama dia. So this one kita tak boleh treat sebagai exponent lah. So masalah kita sekarang adalah, we have secant x dekat atas. So kita kena turunkan dia. So bila kita nak turunkan dia, one of the easiest way untuk turunkan power adalah kita akan ln. So bila kita ln, kita tak boleh ln sebelah je. Kita kena ln both side. Okay, so ln y equals to ln x to the power of secant x. So kena ingatlah, bila kita ln, power kita tu automatik boleh turun bawah. Okay, so ln y equals to secant x ln x. Okay, so bila dah boleh turun bawah tu, barulah kita boleh differentiate macam biasa. So differentiate ln y
Okay, ingat apa-apa pun differentiate ln mesti 1 over. So 1 over y, but don't forget dy over dx. Okay, equals to, okay, this one. Macam nak selesaikan secant x ln x ni? Product, yes, thank you. So this one kita akan selesaikan menggunakan product rule. Okay, u secant x, v equals to ln x. So u prime, ni Muhammad Fahmi. Ya ada. Okay, differentiate secant dapat apa? Ingat lagi tak? Set at tan at. Yes, thank you. Thank you Fahmi. So secant x tan x. Okay, v prime, ini kita buat banyak kali. So differentiate ln dapat 1 over x. So for this one, v prime tak perlu nak buat dy dx pun sebab semua terms kita in terms of x. Okay, so masukkan dalam formula product rule. So v u prime. So saya patut buat spot check macam ni lah kot Saya panggil-panggil orang, so siapa yang tak ada tak menjawab tu, saya anggap dia tak hadir ke macam mana ke kan. Saya patut buat macam tu lah kan. Plus, so u v prime secant x darab tangent x. Okay, lupa nak tutup. Kenapa warna merah? Anggap je lah dia warna biru So, 1 over y, dy over dx, dy over dx. Okay, sekarang ni saya nak bawa terus y ke sana lah. Dah tak boleh nak simplify dah pun. So, dy over dx equals to, so 1 over y ni kita akan darab ke sana. So, jadi darab lah kan. So, y. So, ln x secant x tangent x plus secant x over x. Macam tu. Okay. So, boleh je tinggal soalan macam ni. Kalau soalan tak minta in terms of x. Okay. Kalau soalan tu minta in terms of x only. So, gantikan y kita yang daripada soalan tu ke dalam kita punya ni. So, x secant x ln x secant x tangent x plus secant x over x. Okay, so dah siap. Ni dah tak ada apa-apa boleh simplify sebab walaupun ni semua kita ada x, tapi setiap x tu dah ada orang punya. So the first x adalah untuk ln, this one untuk secant dan this one untuk tangent. So kita tak boleh kacau siapa-siapa punya, so dia memang dah tak boleh simplify. So that will be our final answer for this question. Okay? Nazhan sempat lagi nak kutuk orang Okay, so moving to question 17. Okay, so question 17, use implicit differentiation to find the value of dy over dx if 1 over y minus 1 over x equals to 3 when x equals to 1 over 2. So we need to find dy over dx when x equals to 1. Yes, ada apa-apa nak tanya ke? Okay ke? Okay. Okay, so kita akan differentiate implicit lah sebab dia dah bagi tahu. So but first 1 over y, 1 over x tukar kepada power y negative 1 minus x negative 1 equals to 3. Okay, tukar kepada power dulu. Then baru senang untuk kita differentiate. So semua ni differentiate menggunakan power rule lah. Okay, so 1 to the power of y to the power of negative 1. So dia jadi negative y negative 2. Jangan lupa dy dx. Ni takut orang terlupa lah ni. Sebab ini adalah huruf y dan kita sedang differentiate with respect to x. Okay, tengok pada bawah tu. dx dy ke dy dx ke. Okay, minus. So x to the power of negative 1. So dia akan jadi negative x to the power of negative 2. So yang ni tak payah letak dy dx sebab dia memang dah huruf x. Okay, differentiate 3 will get 0. So, rearrange dy over dx. Kejap, kita letak dulu negative y negative 2 ni. Tak nak lah. Saya letak dalam bentuk fraction lah. Terpulang dekat korang nak letak dalam bentuk apa? Y square. So, saya pindahkan this one. Dia akan jadi ni negative negative positif. Bawa sana jadi negative 1 over x square
Okay, so dy over dx akan jadi y square over x square. Okay, bawa ke sana. Nanti jadi y square. So negatif-negatif potong. So dy over dx equals to y square over x square. Okay, then dia kata dy over dx when x equals to 1 over 2. So kita akan substitute 1 over 2 ke dalam ini. Sub x equals to 1 over 2. But then kita tak ada nilai y. So kita kena cari dulu nilai y. Okay, so macam nak cari nilai y, kita akan sub x equals to 1 over 2 ke dalam soalan kita dulu. 1 over y minus 1 over x equals to 3. Sub dalam ni dulu. 2 to find y. Okay, dapat y berapa dan baru kita boleh sub dalam dy dx. Okay, so ingat sekarang ni kita hanya ada nilai x. Kita tak ada nilai y. So we need to find what is the value of y when x equals to 1 over 2. So untuk cari nilai y, kita akan subkan x equals to 1 over 2 ke dalam soalan. So masukkan je lah. 1 over y minus 1 over 1 over 2 equals to 3. Dan daripada sini kita akan dapat y equals to 1 over 5. So dah ada ini, masukkan dalam dy dx. So dy dx when x equals to 1 over 2, y equals to 1 over 5. So masukkan sahaja ke dalam ini. 1 over 5 square over 1 over 2 square. So tekan calculator, kita akan dapat 4 over 25. Okay, so dah siap untuk soalan ini. Satu lagi soalan, saya rasa satu lagi soalan kot. Satu lagi soalan saya nak bincangkan. Yang sebenarnya yang saya tinggal tu saya dah ada video dah, nanti saya bagi Okay. So question 19A. Find the value of k if the slope of the curve x cubed plus 3x square y minus 2y square equals to 0 at point 1, negative 1, 1 is negative 3. So we need to find what is the value of k. Dan dia bagi tahu slope. Boleh saya tahu what is slope? Slope tu apa slope tu apa slope? Ataupun apa nama lain bagi slope ke? Macam ada jumpa je dekat fizik, ada jumpa tak dekat fizik? Macam ada je. Gradient, madam. Yes, thank you. Nama lain bagi slope adalah gradient. So mathematically, ada kan dalam fizik kan. Okay, so mathematically, secara matematiknya kita boleh panggil slope ataupun gradient ni sebagai d apa? dy dx. Yes, thank you. dy over dx. Okay, so maksudnya sekarang kita akan cari value k menggunakan dy dx. Dan kalau perasan kita punya equation x cube plus kx square y minus 2y square equals to 0 ini kita perlu differentiate secara implicit. Yes, Nasan betul cerun. Betul lah tu. Okay, so kita akan differentiate secara implicit. So differentiate je lah. X cube jadi 3x square plus, okay, this one jangan lupa nampak ini adalah product rule kx square y, so u akan jadi kx square, v akan jadi y, so u prime 2kx. K is a constant so itu sebab kita biarkan gitu je, tak ada nak dk over dx, tak ada So v akan jadi dy over dx, 1 lah, 1 dy over dx. Okay, so product rule kan dia vu prime, so 2kxy plus uv prime kx square dy over dx. So differentiate 2y square akan jadi 4y. Sekejap kita ubah sikit kat tepi. Okay, so differentiate
2y square akan jadi 4y dy over dx equals to 0. Okay, so dah differentiate. Lepas tu, kita ada dekat sini at point negative 1, 1 dan dy dx equals to 3. So, when, sekejap, saya tulis at point negative 1, 1 dy over dx ataupun dia punya slope ataupun gradient will be negative 3. So, kita akan subkan semua value yang kita ada ini ke dalam kita punya equation kita. Dan sebenarnya untuk soalan ni tak perlu susun, tak perlu rearrange dy dx sebagai subjek pun tak apa. Okay, maksud saya terus je substitute ke dalam equation kita yang atas ni. Tak payah pun rearrange dy dx sebagai subjek sebab soalan tak minta spesifik dy over dx. Okay, so kalau saya terus subkan sahaja. So subkan, this one will be x, this one will be y. So 3 negative 1 square plus 2k, sub lah, negative 1, 1 plus k negative 1 square dy dx negative 3 minus 4 1 negative 3. Terus masuk dekat situ. Tak payah susah-susah jadikan dy over dx sebagai subjek sebab soalan tak minta. Okay, soalan tadi dia suruh cari k sahaja. So selesaikanlah. 3 minus 2k minus 3k plus 12 equals to 0. So negative 5k equals plus 15 equals to 0. So k kita akan dapat 3. Kan? Simple je. Dah siap? Ada. Ya saya. Kenapa tepi 4y tu ada dy dx? Sebab kita differentiate huruf y. Okay? Dikira macam ni. Awak tengok pada soalan. Okay. Soalan kita dia bagi slope. Slope maksudnya dy dx. So tengok huruf dekat bawah dia. Kalau huruf kat bawah dia dx, maksud dia with respect to x. Ataupun senang cerita, selain x kena letak dy dx. Letak dy dx. So that's why bila kita differentiate y, okay, differentiate 2y square, kita differentiate je macam biasa. So 2y square jadi 4y. Tapi kena letak dy dx sebab dia bukan x. Kita nak differentiate with respect to x. Selain x kena letak dy dx. Sama juga macam yang v kita kat tepi ni. Kita ada y. So differentiate y dapat 1. Tapi oleh sebab di huruf y, kita letak dy dx. Itu maksud implicit sebenarnya. Selain daripada x, kita kena letak dy dx. Macam tu. Boleh tak Syarifah? Syarifah kan tanya tadi kan? Syarifah Alia kan? Okay. Okay, orang lain ada apa-apa nak tanya? Okay, sama. Okay, question 13 we have, if y equals to x plus ex, show that d2x over dy square plus ex over 1 plus ex square equals to 0. Okay, sekarang soalan kita, dx over dy square ni, kita bukan ambil x, bukan with respect to x. So sekarang soalan ini adalah with respect to y. So macam mana nak tahu with respect to x ke y? Kita tengoklah dekat bawah. Bawah huruf apa? So soalan ni bawah dia huruf y. So sekarang ni main kita adalah y. So selain y kena letak dx over dy. Terbalik kan tadi kan? Kalau tadi with respect to x, selain x letak dy dx. Tapi soalan sekarang with respect to y. So y je kita differentiate macam biasa. Selain y, kita letak dx over dy. Okay, so kita tengok pada soalan kita ni. Y equals to x plus e to the power of x. Okay, so differentiate y. Okay, ingat sekarang ni main kita adalah y. So differentiate y dapat 1. Tak perlu letak dy dx sebab sekarang ni main kita adalah y. Okay, equals to, so sekarang ni differentiate x. Differentiate x, kita tahu dapat 1. Tapi sekarang ni x bukan yang utama. Kita sekarang ni with respect to y. So 1 dx over dy. Macam tu. Okay, so kena letak dx over dy lah. Sebab kita sekarang with respect to y. So plus, sama juga differentiate ex.
dapat EX tapi kena letak DX over DY. Okay? Boleh so far? Sebab ini sekarang bukan with respect to X. Bukan dy dx, sekarang dx over dy, dia terbalik. Okay, so sekarang ni saya akan factorizekan dx over dy so that kita ada 1. Okay, macam ni. So dx over dy akan jadi 1 over 1 plus ex. Dan kenapa kita kena jadikan dx over dy sebagai subjek? Sebab we need to find dia punya second order, d2x over dy square. So saya jadikan dia dulu. Yang ni tak payah buat quotient rule pun tak payah sebab dekat atas kita hanya constant. So saya bawakan 1 plus ex sebagai power dan kita akan treat dia, differentiate dia sebagai power rule, but then again with respect to y. Okay, so d2x over dy square akan jadi negative 1 plus ex to the power of negative 2 darab dengan differentiate dalam bracket. So differentiate dalam bracket, differentiate 1, 0. So differentiate ex akan jadi ex. Lepas tu letak apa dekat belakang ex tu? dx over dy. Dx over dy. Baru muncul Haizatul. Okay, so ingat tau, kita sekarang ni with respect to x. So that's why bila kita differentiate x, kita with respect to y. So itu sebab kita differentiate x, kena letak dx over dy. Okay, so d2x dy square, saya akan susun dulu. So equals to, ni semua dia akan jadi ex, negatif ex over 1 plus ex square dy, saya pula yang salah, dx over dy. Okay, so saya pindah ke satu lagi side, saya jadikan dia sama dengan kosong. Tengok, hati-hati tulis sebab sekarang ni d2x over dy square plus ex over 1 plus ex square, then dy dx dy saya akan tukar kepada soalan yang kita dah cari tadi. 1 over 1 plus ex equals to 0. So d2x over dy square ex tambah plus e to the power of x over 1 plus ex cube equals to 0. Okay, ini kita darabkan sekali Ni kuasa 2, ni kuasa 1, so jadi kuasa 3. So equal 0. So shown macam soalan. Dah siap? Okay, boleh semua? Boleh. So tolong jangan pening bila kita buat implicit tu. First kali tengok dulu with respect to x ataupun y, tapi memang selalunya memang with respect to x lah. Maksudnya kita akan cari dy over dx lah selalunya. Soalan ni je yang dia saja nak lain macam sikit. So kita tengok main kita adalah x. So selain daripada x, differentiate je y macam biasa, tapi kena letak dy over dx. So tolonglah jangan lupa untuk letak dy over dx bila kita differentiate y. Okay?